Selley Knead ni sebenarnya dia adalah satu komponen epoxy, dua komponen tapi dah jadi dalam satu stick. Welcome back to OK Man. Ha, korang pernah nampak tak dua barang bawah ni? Ah, ha, dua-dua ada tulis Selley, dua-dua ada tulis Knead. Satu underwater, satu lagi steel. Apa beza dua barang ni? So guys, mula-mula sekali meh kita kenal dulu apa itu Selley Knead ni. Dia ada underwater, dia ada yang steel. Okey, Selley Knead ni sebenarnya dia adalah satu komponen epoxy, dua komponen tapi dah jadi dalam satu stick. Ah, so nanti korang nak pakai, korang potong je berapa banyak korang nak pakai, gumpal-gumpalkan dan terus boleh tampal. So, balik pada kita punya perbincangan yang awal tadi. Apa beza Knead underwater? Apa beza Knead steel? Okey, untuk Knead underwater ni, korang boleh nak tampalkan tangki, nak tampalkan kolah, baldi yang dah bocor ke, besin yang dah bocor ke. Sebab apa? Dia epoxy putih sesuai untuk kawasan yang lembap, basah, even underwater. Dalam air pun korang boleh tampal. Jadi kalau korang ada tangki kolah rumah tu kan, tangki tampung air yang besar tu ada retak, ada pecah, jangan susah hati. Pakai je Knead underwater ni, gumpal-gumpal, lepas tu tampalkan aja. Dalam air pun no problem. Macam mana pula dengan Knead steel ni? Macam nama dia, Knead steel ni lebih sesuai untuk kawasan dengan komponen-komponen besi. Exhaust, head motor, korang punya apa-apa metal besi yang dah berkarat sampai berlubang, korang boleh tampalkan pakai Knead steel ni. Nanti dia kering, dia kereh macam simen, dia kereh macam besi. Korang boleh gosok, korang boleh sanding dan boleh cat atas dia. Dia juga sesuai untuk dekat enjin-enjin basikal. Enjin basikal pula. Enjin kereta. Sebab apa? Knead steel ni dia tahan panas. So guys, tadi tak tahu, sekarang dah tahu. Nak dapatkan, tekan beg kuning dekat bawah. Terima kasih. Roger, Roger.